Ah, sebelum korang sambung tengok video ini, subscribe dulu channel Zulhairi. Enjoy. Yeah, what's up guys? Bersama lagi dalam video kali ini, seperti dalam tajuk, aku akan membuat cara tukar background music during lagu suka. So korang dengar lagu yang asal ya, background yang asal. Itulah lagu background yang asal Dream Lagi Saga. So sekarang kita akan masuk part bahan-bahan untuk tukar background Dream Lagi Saga. So apa kata? Okay, kita masuk part rename nama tajuk lagu untuk dimasukkan dalam Dream Lagi Saga. Formatnya ialah M4A. Jika formatnya MP3, renamekan kepada M4A ya. So tengok cara aku buat, just follow biar faham. Okay, so aku guna lagu Juanglah Malaysia daripada Altas Melaya. So okay, kita tekan rename. Okay, rename hujung sekali selepas titik dia tulis MP3, kita ubahkan kepada M4A. Format ini support Dream Lagi Saga. MP3 tidak support kepada Dream Lagi Saga. Just tekan OK. Okay, dah siap. Okay, sekarang kita buka APK Editor. Link ada di description, korang boleh download APK Editor Pro. Kalau di Play Store yang free itu APK Parser, tak sama dengan APK Editor. Okay, tekan select APK from application. Just tekan simple edit file replacement. Okay, di atas saya tulis file, image, audio. Kita pergi audio dan pilih lagu yang mana satu nak tukar. Aku pilih yang atas sekali. Just tekan pencil tadi. Okay, kita cari lagu yang untuk dimasukkan dalam Dream Lagi Saga. Okay, file itu sudah aku jumpa. Just tekan. Sebab tu tekan OK. Okay, sekarang korang boleh tekan OK. Check dia dah masuk atau tak. So benda lagu ni dah masuk. So kita tekan sekali lagi save. Okay, benda ni lama, dia akan loading lama. Kita tunggu dan bersabar. Benda ni akan siap dalam masa 5 minit ku atau awal lagi 3 minit, 2 minit. Okay, sekarang sudah siap. Kita tekan home, jangan tekan back. Tekan home, tekan butang tengah. Kita pergi ke file manager. Pergi ke file manager. Kita rename file data Dream Lagi Saga dan OBB. Okay, cari file data DLS. Kita rename hujung sekali, kita tambah je berapa digit, satu digit je. Tekan satu, DLS 31. Sama juga di OBB, kita akan tukar seperti di data DLS 31. Just tambah satu untuk mudahkan kita renamekan balik lepas ini. So kembali lagi kepada APK Editor, tekan APK Editor. Kiss. Okay, kita delete Dream Lagi Saga yang lama. Kita pergi ke APK Editor. Okay, tujuan ni, yang kita tekan home tadi untuk tidak hilangkan benda ini. Just tekan install. APK tadi kita dah delete yang asal. Ni yang dah dimasukkan lagu lagu yang lain. Tunggu install. Install ini makan masa 1 minit, 2 minit ikut phone ataupun filenya yang kau tukar. Kalau satu music tu tak berat, kejap je. Okay, tunggu benda ni siap, sabar. Okay, okay, sekarang sudah siap. Sudah siap install. Tekan done dan close. Tekan close.
Okey, tekan edit dan sekarang sudah siap semuanya. Jom kita dengar menjadi atau tak, berhasil atau tidak. Okey. Sebelum itu kita pergi ke file manager. Kita rename file tadi data dan OBB, cari file data DLS31, kita rename. Kita buang satu di belakang menjadi DLS3. Okey, sebab itu pergi ke OBB. Sama juga kita buang satu di belakang sekali ya, DLS3. Baik, kembali kepada home. Sekarang kita tengok, kita buka DLS.